Hai semua, Assalamualaikum dan salam pengakap. Nama saya Nuna Biha binti Mama Aizat dari kumpulan 81 Batu Pahat. Hari ini, saya akan berkongsi resipi roti sandwich ayam crispy. Sebelum itu, jom kita lihat bahan-bahannya. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah tepung, 2 biji telur, serbuk roti, salad, cheese, kepingan daging ayam, roti yang telah siap dipotong tepi, sos cili dan mayonis, serta minyak masak. Langkah pertama, letakkan kepingan roti, cheese, daging, cheese lagi, daging, dan akhir sekali roti. Kemudian, kacau telur hingga sebati. Kemudian, letakkan di tepi. Langkah kedua ialah salutkan dengan tepung, seterusnya telur, dan akhir sekali serbuk roti. Siap sedia untuk digoreng. Sekarang, masa untuk menggoreng. Kita hidupkan api dulu. Lepas tu, kita tunggu ia panas. Bila minyak dah panas, kita masukkan roti tadi. Dah siap, jom kita angkat. Kita cocok kepada dua bahagian roti supaya senang untuk dipotong. Untuk hidangan, letakkan di atas pinggan bersama daun salad. Kemudian, hias dengan mayonis serta sos cili. Jangan lupa letakkan bendera Malaysia sempena Hari Kemerdekaan tahun ini. Inilah hasilnya, roti sandwich ayam crispy. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Bye! Jangan lupa mencuba di rumah.